Tuan-tuan dan puan, saya nak cerita tentang page like kejap. Page like ni apa tuan-puan? Maknanya kita nak ajak orang like page kita. Ada orang tanya saya, tuan, relevan lagi ke page like ni? Saya cakap, depends kepada apa matlamat kita. Apa matlamat kita nak buat page like? Tuan-puan, saya, kalau personally, tuan-puan tanya saya tak berapa suka sangat buat page like. Sebab apa? Saya tak boleh kira dia punya return, tuan-puan. Saya tak boleh kira keuntungan daripada page like. Macam mana kita tahu kalau lah kata ada 1,000 orang like page kita, adakah berapa sale kita boleh dapat dari situ? Saya tak boleh kira benda tu. Bila saya tak boleh kira benda tu, saya tak suka, tuan-puan. Okey. Namun, ada beberapa ketika yang mungkin kita perlukan page like. Kan? Contohnya pada peringkat awal, kan? Pada peringkat awal kita nak buat kosong lagi, kan? Even kosong lagi saya buat page like, dapat dalam 100-200 page like dah cukup lah, boleh lah mula iklan. Contoh macam tu, kalau nak cepat. Kan? Tapi biasanya saya akan biar dia organik je, tuan-puan. Page like ni. Saya akan biar dia grow organically.